Hello geng. Minta maaf lah. Sebab apa saya pasang EFI ni? Sebab saya nak buat custom. Sekarang ni EFI nya, yang ini Kris nya. Sekarang ni saya motor ni terlalu ringan, saya nak beratkan dia. Lepas tu saya nak beratkan dia, saya kena pakai gigi Kris balik. Contoh, nampak? Kris nya memang kecil dengan EFI lagi besar, so saya nak bagi pakai yang kecil lagi sedap, biarnya lagi panjang. Autonya pun ada beza juga, stopper dia. Tengok, ini besar, Krisnya besar, yang EFI kecil. Sekarang ni kita orang dah tengah buat satu formula custom. Yang Krisnya ni kita orang akan potong, pondri potong. Benda ni kita orang akan buang sekarang ni. Lepas tu kita ambil yang ni, yang EFI nya, ambil yang dalam, bahagian dalam, luar kita buang. So kita potong ikut ngam-ngam yang lubang yang ni, tepi ni ngam-ngam. Lepas tu tadi saya kira 57 dia punya luas dia, dari sini ke sini. Lepas tu kita ambil yang sini, dari sini 57, dari sini ke sini. Kita pakai yang dalam ni je. Lepas tu yang dalam ni kita letak kat sini. Lepas tu kita welding. Sebab apa saya pakai yang ni punya? Sebab yang ni kita boleh pakai mangkuk EF5 atau 125. Tapi kita syorkan kalau main drag 125 lah. Sebab 125 dia punya plate dia ada 5. Sekarang ini EF5 punya plate nya ada 4. Nak pakai EF5 ni pun boleh, tapi kena lay belakang kena lay kalau nak pakai 5 plate lah. Nanti kita orang buat dah siap, kita orang upload, kita orang akan tunjukkan. Okey geng, bersambung lagi, video akan datang.